Assalamualaikum dan hai. Nama saya ni Muhammad Haikal bin Kamaluddin. Okey, hari ini saya akan menerangkan tentang perkara yang tidak asing lagi di kalangan pelajar universiti, iaitu food bank. Apa itu food bank? Food bank itu adalah salah satu inisiatif oleh pihak kerajaan untuk disalurkan kepada pelajar universiti yang kurang berkemampuan. Kita. KITA. Kita membawa maksud sebagai kami, sebagai pelajar universiti itu sendiri, membantu pelajar-pelajar universiti yang lain dari segi kewangan, makanan, barang keperluan dan lain-lain lagi. Food bank ini mula diperkenalkan di Malaysia oleh KPDN HCP, iaitu sejak tahun 2018. Food bank ini bertujuan untuk mengurangkan kos sara hidup pelajar universiti yang kurang berkemampuan. Antara barang keperluan yang sering disalurkan adalah seperti beras, gula, Maggi dan sebagainya. Perkara sekecil ini dapat membantu ribuan pelajar universiti di luar sana dalam mengurangkan kos sara hidup mereka. Akhir sekali, saya berharap agar ramai lagi pihak di luar sana dapat menyalurkan bantuan kepada pelajar-pelajar universiti. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya ialah Aina Balkis binti Muhammad Asri dan saya akan menyerangkan tentang penyataan masalah untuk projek ini. Jadi dalam kita sedang meniti arus kemodenan ini, ramai yang sedang mengeluh dengan kos sara hidup yang semakin meningkat, tidak kira di bandar ataupun di luar bandar. Antara isu kewangan yang boleh berlaku adalah di kalangan pelajar yang melanjutkan pengajian di institusi pengajian universiti. Hal ini wujud akibat daripada sumber kewangan yang terhad menyebabkan mereka tidak dapat untuk memenuhi keperluan asas yang secukupnya. Menurut Nur Laila, daripada dapatan hasil kajiannya, majoriti pelajar yang mempunyai masalah kewangan adalah daripada golongan keluarga ataupun isi rumah yang berpendapatan rendah, iaitu daripada kelompok P40. Masalah kewangan ini juga menyebabkan pelajar terpaksa menghadkan pengambilan makanan dalam sehari. Pelajar universiti juga menghadapi kesukaran untuk membeli makanan, mendapatkan tempat tinggal yang sesuai dan membeli buku dan peralatan yang diperlukan dalam proses pembelajaran. Selain itu, terdapat kekurangan program yang boleh memberi bantuan kepada pelajar universiti yang mempunyai had kewangan ini. Walaupun terdapat beberapa sumber bantuan seperti beasiswa ataupun pinjaman pelajar, kebolehcapaian dan ketersediaan sumber ini masih terhad. Kekurangan maklumat yang jelas dan usaha yang mencukupi untuk menyediakan bantuan kewangan ini menyukarkan pelajar universiti untuk mencari sumber dana yang mereka perlukan. Masalah juga sering timbul apabila mahasiswa menghadapi kekeliruan dalam membezakan barang-barang keperluan dan kehendak. Menurut Nur Laila juga, dalam dapatan hasil kajiannya menunjukkan pelajar yang paling ramai menghadapi masalah kewangan adalah terdiri daripada penerima pinjaman PTPTN. Masalah ini wujud disebabkan jumlah pinjaman yang diterima bergantung kepada pendapatan ibu bapa. Jadi itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih. Hai, nama saya Muhammad Haikal. Cadangan idea inovasi. Jom kita pergi poin yang pertama. Apa fungsi food bank sebenarnya? Food bank ni merupakan satu titik pengumpulan makanan bagi individu-individu yang ingin menyumbang makanan kepada pelajar-pelajar yang memerlukan di universiti. Dengan adanya food bank ni, individu dapat menyumbang makanan dalam pelbagai bentuk termasuk makanan kering, makanan segar atau makanan yang ready to eat. Selain itu, food bank ni dapat memupuk kesedaran bagi masyarakat bahawa setiap sumbangan makanan memiliki impak positif dalam membantu sesama rakyat. Untuk poin yang kedua merupakan kupon makanan universiti. Okay, kupon ni berfungsi sebagai satu inisiatif untuk membantu meringankan beban pelajar dalam memenuhi keperluan seharian mereka. Dengan adanya kupon ni, universiti berupaya untuk memastikan bahawa pelajar memiliki akses terjamin ke atas makanan yang cukup dan bergizi. Inisiatif kupon makanan ini dapat membantu pelajar mengatasi tentangan ekonomi dan memastikan bahawa mereka tidak perlu mengorbankan aspek makanan yang penting untuk memastikan kesuksesan akademik mereka. Okey, yang terakhir, kita juga boleh bekerjasama dengan pihak pasaraya. Dalam kerjasama ini, universiti dapat menjalin kerjasama dengan pasaraya atau supermarket untuk mencipta strategi yang saling menguntungkan bagi kedua-dua belah pihak. Kerjasama ini melibatkan pelbagai aspek seperti penawaran diskaun dan juga penyaluran makanan yang tidak terjual dengan harga yang lebih murah. Melalui kerjasama ini,
Pasaraya dapat meningkatkan nama mereka sebagai perusahaan yang peduli terhadap masyarakat dan memberikan dorongan kepada generasi muda akan datang. Okay, hai, assalamualaikum. Nama saya Muhammad Nur Aiman bin Muhammad Jani. Okay, seperti yang kita tahu, harga barangan keperluan harian dan barangan makanan adalah mahal pada hari ini. Semua ini menjadi punca kenapa para mahasiswa pada hari ini terpaksa mengikat perut mereka. Tahukah anda bahawa kadar mengikat perut para mahasiswa universiti pada hari ini adalah sangat tinggi? Jadi, kami telah menjalankan program Foodbank IPT dalam memberi bantuan dan menolong mereka untuk meneruskan hidup. So, untuk menjalankan program tersebut, kami perlukan dana. So, daripada mana dana tu kami dapat? Okay, untuk yang pertama, kami telah menjalankan perniagaan di laman sosial seperti TikTok, Instagram, Telegram, WhatsApp dan lain-lain lagi. Okay, 100% daripada keuntungan perniagaan tersebut kami telah salurkan kepada tabung Foodbank IPT. Seterusnya, kami juga telah menjalankan kerjasama dengan pertubuhan bukan kerajaan, NGO, dalam mencari dan mengumpul dana untuk meneruskan kelangsungan program tersebut. Hasil daripada kerjasama antara NGO tersebut, kami juga telah melebarkan rangkaian dan menjalankan lebih banyak kerjasama dengan NGO-NGO dalam mengumpul dana untuk program Foodbank IPT tersebut. Antara aktiviti-aktiviti lain yang telah kami jalankan adalah memberi latihan dan mengadakan seminar kepada usahawan-usahawan dalam dalam kalangan mahasiswa universiti dan mahasiswa universiti lain untuk menggalakkan mereka untuk menceburi bidang usahawan. Kami juga telah menjemput pakar-pakar keusahawanan di Malaysia dalam memberi mencurahkan ilmu mereka dan memberi pendapat serta menceritakan pengalaman mereka yang luas dalam bidang keusahawanan. Itu daripada aktiviti-aktiviti tersebut. Okay, usahawan-usahawan dalam kalangan mahasiswa universiti ini mendapat idea dalam memasarkan dan meluaskan lagi perniagaan mereka tidak hanya di dalam pasaran universiti tetapi juga ke pasaran luar. Okay, hal ini sedikit sebanyak dapat mengurangkan kadar ikat perut pelajar di universiti. Kami juga telah mewujudkan platform e-kita. So, e-kita adalah platform di mana ia berfungsi sebagai tempat pengumpulan, mempromosikan dan menjual hasil usahawan dalam kalangan mahasiswa universiti. So, e-kita ni boleh dikategorikan macam Shopee lah. Ia akan mengumpulkan dan menjual hasil-hasil mereka bukan sahaja dalam pasaran universiti tetapi juga dalam di pasaran luar. So, orang awam boleh mengakses dan membeli hasil-hasil usahawan para usahawan mahasiswa universiti tersebut. Selain daripada itu, platform e-kita ni juga dapat digunakan sebagai platform untuk mengiklankan dan mencari tenaga kerja sambilan. So, daripada situ, para mahasiswa universiti ini dapat mencari kerja sambilan untuk mereka mencari pendapatan untuk menampung kehidupan seharian mereka. Hasil daripada aktiviti-aktiviti tersebut, kami dapat simpulkan bahawa 10% daripada pelajar universiti tersebut berupaya untuk menampung kehidupan mereka di universiti. Okay, selain itu, 40% daripada mereka berupaya untuk mengembangkan bakat keusahawanan dalam diri mereka. Akhir sekali, 70% daripada pelajar tersebut berjaya di dalam bidang keusahawanan. Itu sahaja daripada saya. Terima kasih.